twist. Ha, ni dancing twist. Boleh sampai ujung. Tak nak lalu laju. No, tak apa. Yang penting betul. Okay, ready. Go. Pelan-pelan tak apa. Ha, tu macam mana ni macam ketam jalan ni. Cik, kau buat apa tu? Kau siapa? Apa cik? Satu, dua, tiga, puluh. Haa, kerja wajilah. Kerja buat lima ni.